assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita berjumpa kembali, okey, dalam sambungan sejarah tingkatan 1, okay, iaitu bab 5 Tamadun Awal Dunia. Okay. Uh, kita sambung lagi subtopik 5.2 iaitu perbandingan sumbangan tamadun awal. Okay, dalam uh, subtopik ini kita akan tengok ah uh, perbandingan sumbangan tamadun awal dalam lima aspek. Okey, itu as lima aspek perbandingan. Okey, itu yang pertama pemerintahan dan pentadbiran. Yang kedua kegiatan ekonomi, yang ketiga teknologi, yang keempat kesenian dan kesusasteraan dan yang kelima binaan bangunan dan kemudahan. Okey, kita tengok satu persatu Kalau so, kita bandingkan uh, dengan empat tamadun awal. Okey, uh, yang pertama aspek pemerintahan dan pentadbiran. Okey, tamadun Mesopotamia, okey, ada negara kota. Negara kota ini dia diperintah oleh raja. Okey, diperintah oleh raja. Okey. Dan uh, dia ada beberapa negara kota jadi negara kota ini bersatu membentuk empayar tamadun Mesopotamia yang pertama dan dalam tamadun Mesopotamia juga lahir undang-undang yang dikenali sebagai kod Hammurabi. Okey manakala dalam tamadun Mesir Purba okay, Fir'aun okay, Fir ini adalah kerajaan baru okay, kerajaan baru Mesir Purba Okay, Fir'aun memerintah negara seperti kuasa Tuhan dan raja ataupun Fir'aun ini berkuasa mutlak. Dan raja juga mempunyai pandangan kehidupan selepas mati. Dan masyarakat Mesir menghormati mayat untuk dikebumikan. Okay, manakala Tamarik Indus pula diperintah oleh pendeta. Okay, ha, teraju pemerintahan dipegang oleh golongan pendeta. Jadi golongan pen pendeta ni mempunyai pengaruh dalam bidang keagamaan dan pentadbiran. Okay. Manakala tamadun Huang He, sistem politiknya berasaskan negara kota, okay, lebih kurang tamadun Mesopotamia. Dalam tamadun Huang He, masyarakat dan keluarga merupakan unsur penting dan terdapat pembahagian kelas sosial dalam tamadun Huang He. Okay. Uh, so, konsep raja dalam tamadun Huang He ni, kuasa raja ni datang dari syurga. Maksudnya, raja mendapat mandat dari syurga. Okay, dan raja berkuasa dalam bidang politik, ekonomi dan juga agama. Okay, itu dari segi aspek pemerintahan dan pentadbiran. Manakala aspek kegiatan ekonomi pula, okey, tamadun Mesopotamia, kegiatan ekonominya ditakbir secara berpusat oleh golongan agama dan raja. Ha, di mana kerajaan yang akan menentukan jumlah tanaman dan bilangan petani yang boleh terlibat. Dan dalam Tamadun Mesopotamia wujud juga jawatan lain okay, ataupun wujud juga pekerjaan lain seperti pegawai, petani, jurukira dan hamba. Okay. Seterusnya Tamadun Mesir okay, Pertanian merupakan kegiatan utama okay. dan majoriti penduduk Tamadun Mesir ialah petani dan petani ini perlu membayar sewa tanah kepada raja. Selain pertanian ada juga kegiatan perdagangan. Okey. So, kemudian Taman Indus, okey masih lagi uh, sistem ekonomi utama dia berasaskan pertanian. Okey dia mengamalkan sistem ekonomi bersepadu yang berasaskan pertanian. Dan tanaman utama adalah gandum dan bali. Selain tu uh, ada juga kegiatan menternak haiwan seperti lembu dan kambing. Ada juga kegiatan tenunan kain dan juga kerja logam. Dan per, kegiatan perdagangan juga berkembang dalam tamadun Indus. Uh, Okay. Um, dan tamadun huang he okay, tumpuan utama kegiatan dia juga adalah pertanian uh, okay, ada pertanian sekoi dan tanaman padi dan tanaman utama bagi tamadun huang he ialah gandum dan bali okay, sama dengan tamadun indus terdapat juga aktiviti menternak binatang menternak haiwan seperti lembu, kambing, ayam dan babi so kalau kita boleh tengok Keempat-empat tamadun ni semua terlibat dalam pertanian sebab mereka berada di lembah sungai yang subur yang tanahnya subur sesuai untuk pertanian. Kita teruskan lagi aspek yang ketiga iaitu teknologi. Okey dalam tamadun Mesopotamia okey uh, telah ada reka cipta berasaskan gangsa. Hmm, maksudnya dah ada alat yang dicipta daripada gangsa Dan roda juga telah dicipta dalam tamadun Mesopotamia Begitu juga sauh dan bajak Alat-alat okay, ini adalah digunakan untuk uh, pertanian Kemudian uh, terdapat juga penggunaan sistem nombor berasaskan 60 dalam tamadun Mesopotamia uh, Dan penggunaan kalender 12 bulan Masyarakat tamadun Mesopotamia juga sudah mampu mencipta emas Dan adanya penciptaan kertas daripada papirus Okey, so banyak Dah banyak um, kata ke perkembangan eh, Dari segi teknologi dalam tamadun Mesopotamia Okey, manakala uh, tamadun Mesir pula okay, men, uh, Mencapai kemajuan dalam bidang matematik dan geometri begitu juga uh, masyarakat tamadun Mesir mahir dalam bidang perubatan, uh, serta pembinaan terusan dan juga pengairan. Okey, uh, dan mereka menggunakan kalender 360 hari. Okey, dalam kalender tahunan mereka. Okey, ada penciptaan kertas juga, sebagaimana tamadun Mesopotamia. Okey, mana kata tamadun Indus? Okey, uh, dalam tamadun Indus um, dari segi peningkatan teknologi dia ataupun sumbangan teknologinya uh, terdapat kuota yang dibina mengikut grid yang tepat uh, maksud dia dia tepatlah bila apa nama ni ukuran dia okey adanya sistem perparitan dan pembentungan uh, kemudian penggunaan kalender 365 hari dalam setahun ada juga penciptaan kertas okey tamadun huang He pula uh, menghasilkan cipta sutera masukan peralatan daripada besi, um, wang syiling, kemudian peningkatan pengangkutan jalan dan terusan. Dan terdapat juga penciptaan kompas magnetik. Okay, seterusnya aspek kesenian dan kesusasteraan. Okey, dan um, okay, masa ni uh, telah ada tulisan yang dikenali sebagai kuniform. Uh, So nak menghasilkan kesenian kesenian kena ada tulisan So tulisan dah ada masa ni itu di, uh, dikenali sebagai Cuneiform Okay uh, Dan penduduk pada masa ni dah telah berjaya menghasilkan puisi Dan ada juga rekaan pantung yang dibuat untuk mengingati pemimpin okay, itu dari segi kesenian kesusuraan tamadun Mesopotamia. Okay, Kemudian dalam tamadun Mesir Purba, tulisan yang digunakan ialah tulisan hieroglif dan uh, masyarakat uh, pada masa ni telah melakarkan hasil kenian, kesenian mereka okay, sama ada di tembok batu so di tembok batu hasil kesenian tu dikenali sebagai lukisan dinding lah dan ada juga uh, hasil kesenian dilakarkan di kawasan perkuburan okay, yang ketiga tambahan dengan ketiga ialah Tamadun Indus, okey, tulisan yang digunakan ialah tulisan piktograf dan pasal ni telah ada penghasilan balang yang mempunyai ukiran geometri dan motif alam. Seterusnya tamadun huang okey, uh, bentuk tulisannya adalah daripada piktograf. So dia lebih kurang dengan tamadun Indus lah. Dan masyarakat pada masa ini telah uh, berjaya menghasilkan cipta puisi yang romantik dan uh, dan lirik dalam puisinya diolah dalam pelbagai bentuk tradisi masyarakat. Dan juga terdapat uh, hasil kesenian yang dilukis pada tembikar. Okey, uh, dan aspek yang terakhir ialah binaan bangunan dan kemudahan. So dalam tamadun Mesopotamia terdapat ziggurat. Okay, yang dibina berbentuk piramid dan fungsinya adalah sebagai rumah ibadat. Okey. Yang kita dah belajar tadi dalam polis ada akropolis dan akropolis tu ada ziggurat. Okey, tempat ibadat dan terdapat juga taman tergantung babilon. Okey, di mana taman tergantung babilon ni tersenarai antara tujuh keajaiban dunia. Okey. Okey, uh, manakala binaan bangunan dalam tamadun Mesir adalah piramid, sphinx dan tempat ibadat. So kalau kita melancong ke Mesir, uh, kita boleh pergilah tengok piramid dan juga sphinx dan tempat-tempat uh, ibadat tinggalan masyarakat dahulu. Okey, dalam Taman Indus pula terdapat kolam mandi besar dan kota yang dibina mengikut grid yang tepat. Okey, ada jelapang, okey jelapang untuk pertanian, ada sistem paip dan pembentungan dan juga dewan perhimpunan. Okey, manakala Tamadun Huang He, okey. Um, Taman Huang He ni kekurangan seni bina monumennya. Ah, uh, so tak banyak. Jadi tak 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 sebanyak tamadun-tamadun yang lain dan bandar pertama dibina dalam tamadun Huang He adalah pada zaman dinasti Shang ok, iaitu Anyang ok uh, dan berdasarkan kajian uh, ahli arkeologi, terdapat istana dan tempat ibadat dibina di tengah-tengah bandar ok, so itu adalah perbandingan uh, sumbangan antara empat tamadun berdasarkan lima aspek Okay, iaitu pemerintahan dan pentadbiran, kegiatan ekonomi, teknologi, kesenian dan kesusasteraan serta binaan bangunan dan kemudahan. Okay. Dan dalam buku teks murid-murid uh, pun telah ada pula perincian sumbangan tadi dia dia bandingkan secara ringkas So, uh, dinyat, diletakkan juga dalam buku teks perincian sumbangan tamadun awal okay, dalam set aspek tadi. Contohnya, pemerintahan dan pentadbiran. Okay, yang ini dia menerangkan tentang uh, kod undang-undang Hammurabi. Haa. Je, um, so Hamurabi ni adalah sempena nama Pemerintahnya yang bernama Hamurabi uh, Di mana tamadun Mesopotamia ni um, pemerintahannya kukuh Di bawah Pemerintah Hamurabi Jadi Hamurabi ni lah yang telah membina Bangunan dan juga memperbaiki sistem pungutan cukai serta Meningkatkan kegiatan perdagangan uh, Dalam tamadun Mesopotamia So dari situ lah Sebenarnya Empayar uh, um, ...untuk utamanya Empayar Babylon mencapai kemakmuran. Ha, dan kod undang-undang Hammurabi itu adalah bersempena ber, nama pemerintah dia itulah. Ha, kod undang-undang ini terkenal. Dan kod undang-undang ini mengandungi kira-kira 282 perkara... ...yang merangkumi hal perdagangan, kecurian, denda dan hukuman. Ha. Okey... So dalam tamadu Mesir tadi aa, Dah diceritakan lah okay, Fir'aun yang berperanan Fir'aun atau raja Raja dia itu menggunakan Fir'aun okay, Yang berperanan dalam kesabilan Dan kemakmuran ekonomi aa, So bila Sebagaimana kita tengok perkembangan dia Dalam part, part tadi, 1 tadi 5.1 Apabila pedagang menghadapi ancaman Dalam perjalanan perdagangan di jalan sungai itu Maka Raja Mesir, Raja Menes bertindak hantar tentera untuk melindungi pedagang. Ha, jadi langkah tersebut telah mewujudkan keamanan di Mesir. Ha, Okey. Kemudian begitu juga Tamadun Indus diminta oleh golongan pendeta dan Tamadun Huang He di mana masyarakat Huang He percaya masyarakat Cina uh, dalam Tamadun Huang He percaya bahawa Uh, raja tu perlu dapat kebenaran tuhan untuk memerintah. ha jadi raja ni membawa mandat daripada syurga. maka rakyat akan taat kepada raja. Okay. begitu juga uh, dinyatakan okey diberikan juga perincian mengenai kegiatan ekonomi. Okay, bagi setiap uh, setiap tamadun. ha okay. so sebagaimana tadi dalam sumbangan semua tamadun ini okey Uh, tumpuan utama ekonominya adalah pertanian. Maka bila daripada pertanian itu sebenarnya membawa kepada uh, perkembangan aktiviti-aktiviti lain. Uh, mula ada yang bertukar pekerjaan menjadi peniaga, pedagang dan juga artisan. Uh, terutamanya macam dalam taman demi potamia lah. So bila, bila mereka bertani, okay, hasil lebihan banyak. So maka mereka mula menjual hasil tadi. Ha, mula ada yang jadi peniaga. So bila semakin banyak mula jadi pedagang, okey, membawa barang dagangan bertukar, menukarkan barang tadi ataupun menjalankan perniagaan perdagangan dengan tamadun lain. Ha. So wujud pula uh, wujud pula kegiatan-kegiatan um, yang lain, okey, seperti pengusaha tekstil, barang tembikar dan juga alat keperluan harian. Ha, maka bila penduduk pula bertambah maka semakin meningkatlah permintaan-permintaan terhadap perkara lain seperti tukar rumah dan sebagainya Okey ha, sama jugalah dengan Mesir so, dia bila berkembang satu ni berkembang pada benda yang lain maka dia wujud perkhususan pekerjaan ha, macam Mesir okay, wujud pula penununan dan pembuatan barang tembikar lepas tu berlaku ekspor Okey eksport utama, eksport import. Okey eksport utama Mesir, tekstil dan kertas. Ada juga perlombongan emas. Kemudian dari segi um apa nama ni? Ada segi perdagangan, okey. Disebabkan sungai ni ni dia lebar, maka pedagang-pedagang, kapal dagang ni dapat uh, menyusuri Sungai Nil dan berlabuh di pelabuhan-pelabuhan dalam Tamadun Mesir purba. Nah, okey. So, sama juga taman indus pun daripada pertanian berkembang kepada aktiviti-aktiviti yang lain, Okey, seperti bercucuk tanam dan sebagainya. Okay, uh, sama juga dengan Huanghe. Cuma Huanghe dia tak ada perdagangan. Bagaimana dinyatakan tadi? Sebab Huanghe ni kedudukan dia strategik, maka dia tidak boleh berhubung dengan pihak luar. Maka aktiviti keekonominya, okay pertanian dan sebagainya hanya berlaku di kalangan masyarakat setempat sahaja. Dari segi teknologi uh, okay. uh, So selain daripada tadi penciptaan tulisan Roda, okay, ada juga uh, Penciptaan dalam bidang perubatan Astronomi dan juga bidang Matematik dalam tamadun Mesopotamia uh, okay. uh, Dan tadi sumbangan tu dah nyatakan penggunaan sistem nombor berasaskan 60. So 60 ini maksudnya mas, dia bagi kepada masa kepada 60 minit. Ha, macam kita kena sekarang lah. 1 jam sama dengan 60 minit. Ha, bulatan pula nak 360 darjah. Ha. Lepas tu mereka juga cipta formula nak untuk mengira pelbagai bentuk geometri. Ha, masa ni pun ahli astronomi telah uh, pandai ataupun telah mula mencerap pergerakan bulan planet dan juga bintang okay, ni tulisan cuneiform dia macam tulisan simbol juga, simbol-simbol. Hieroglyph pun lebih kurang simbol piktograf pun sama lebih kurang je. Okey. Kemudian Tamadun musim Purba, okey sama juga dari segi teknologinya. Okey, uh, ada juga dalam bidang astronomi, matematik, perubatan, bahasa dan juga seni bina. So seni bina boleh tengoklah ada piramid, ada sphinx dan sebagainya. Okey, bentuk tulisan uh, bentuk tulisan yang digunakan dalam Mesir Purba hieroglif. Mereka juga masa ni dah mencipta kertas daripada papirus. Uh, so bila ada kertas ada juga dakwat hitam untuk menu menulis. Uh, tulisan di atas papirus adalah untuk menulis teks agama dan juga dokumen penting. Okey, uh, masyarakat tamadun Indus uh, dari segi teknologinya mereka mencapai kebolehan untuk mengukur sukatan panjang dan masa dengan tepat. Ha. So, ukur panjang, ku masa tepat dalam uh, Tamadun Indus. Sebab itulah mereka berjaya membina bandar uh, ataupun kota mengikut grid yang tepat sebab mereka telah berjaya mereka ada kebolehan mengukur sukatan panjang dengan tepat. Ha. Uh. Okey, uh, dari segi menyukat berat dan sukatan juga, uh, mereka adalah masyarakat terawal yang hmm. telah men mencipta sistem menyukat berat dan sukatan. So batu-bata dalam tamadun Indus ni uh, dibina ataupun dibuat mengikut ukuran yang tepat sebab dia dah ada kebolehan mengukur sukatan panjang tadi. Uh, selain itu adalah uh, ciptaan uh, alat tembaga gangsa dan sebagainya. Okey, dan tamadun Huanghe okey mencipta tulisan daripada lukisan uh, hierogi, uh, pitograf, pitograf daripada uh, lukisan uh, kemudian mereka juga mencipta alat-alat pertanian yang boleh digunakan untuk pertanian lah okay, daripada batu dan kayu so alat-alat tersebut banyak digunakan oleh petani uh, dapat membantu petani dalam kegiatan pertah yang seterusnya dapat meningkatkan hasil pertanian tersebut uh, selain itu adalah penciptaan barang sutera dan sebagainya akhir sekali uh, perincian dari segi kesenian dan kesusasteraan uh, okay. uh, masyarakat tamadun Mesopotamia dulu dia ukir pada batu okay, untuk merakamkan peristiwa yang berlaku menggunakan tulisan form tadilah ok Uh, Mesir Purba pula menghasilkan seni berbentuk lukisan yang terkenal di dunia so dia lukis dinding-dinding dinding bangunan serta kuil uh. Uh, Indus pula um, dia menghasilkan kerja logam, tembaga dan gangsa. So dan dia juga menghasilkan, ada apa menghasilkan patung daripada batu dan logam. Nama um, dia Huang He, um, puisi yang romantik dan lirik dalam pelbagai bentuk tradisi masyarakat. So macam dia menceritakan baliklah aktiviti masyarakat mereka. Okey, so itu dari segi perincian sumbangan tamadun awal. Okey, jadi sebagai kesimpulannya, Semangat tamadun awal ini telah memperlihatkan kemampuan manusia untuk uh, meningkatkan kemajuan dalam kehidupan. So, kita boleh tengok asalnya uh, tamadun awal ni bermula dari, dari sebuah perkampungan yang terlibat dalam aktiviti pertanian okay, di kawasan lembah sungai. So, bila uh, semakin maju aktiviti pertanian tersebut... Penduduk semakin bertambah makin telah membawa kepada pembentukan bandar dan seterusnya membentuk negara-kota yang lebih tersusun dan sistematik. Dan perkembangan ini juga menyumbang kepada kemajuan dalam sistem pemerintahan, kegiatan ekonomi, teknologi, kesenian dan kesuseraan termasuklah pembinaan monumen. Dan semestinya... Perkembangan tamadun awal ini sebenarnya mempengaruhi banyak kehidupan manusia sehingga hari ini. Justru kita kena menghargai lah tinggalan, uh, hasil tinggalan ataupun sumbangan masyarakat zaman dahulu. Okay. Daripada mereka tu lah banyak uh, kehidupan manusia zaman sekarang beru berubah. Okay. Dan di akhir slide ni aa, seperti biasa cikgu masukkan latihan jadi murid-murid boleh cuba jawab latihan ni okey cikgu cuba permudahkan okey dan itu saja semoga berjumpa lagi di tajuk yang lain selamat belajar assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh